Okay, saya record dulu. And then. Okay, so um, masa kelas last week, saya sempatlah juga touch uh, very uh, short uh, chapter 8. Yeah? Uh, untuk um, L1, saya tak pasti L2 saya dah cover ke belum chapter 8 ni? L2 saya dah masuk ke? Ingat tak? Inventory management ni. Tak ingat ke? L2? Ha, cek balik nota. Kalau saya dah dah sentuh last week, uh, maksudnya saya akan go through very quickly lah uh, the first part of chapter 8 ni. Uh, kalau L 2 saya tak explain lagi. Saya will go a bit slow uh, on this untuk you dapatkan uh, apa some understanding on what is inventory management. Yeah. So saya fikir kalau sekarang saya boleh habiskan dalam one and a half hour uh, macam tu, uh, then uh, we go on that lah. So saya pergi quickly on inventory uh, apa the first part of inventory management tu siapa-siapa L2 cuba sini so okay. Uh, uh, dah cover ke belum Tak ingat? Nah, ha? Huh? L1 kita dah cover kan? Uh, some part of Uh, chapter 8. yang kita. Ha? Dah. Dah kan? Ha. Uh, L1 oh dah. Meda L1 dah kan? L2 Atau L2 tak tengok pun video saya hari tu. L2 hari tu hari apa eh? Hari Rabu. Hari Rabu. Um agaknya saya buat secara asinkronus kan masa tu kan? Okey gini lah. Uh, uh, L2 tu tengok video pun tak ingat l tu kok agaknya. So saya uh, very quickly ya. Yeah. So basically chapter 8 ni inventory management yang mana uh, previously kita chapter 7 kita belajar tentang working capital management. Ya. Yeah. Working capital management tu adalah di antara uh, uh, current asset ya. Yeah ya yeah, current asset dan juga current liabilities ya yeah? bila kita pergi kepada chapter 8 inventory management ni kita very specific dalam uh, balance sheet tu bahagian current asset tu kita cover dua benda ni iaitu inventories dan juga account receivable so basically two elements ni duduk bawah current asset yang mana dua benda ni kita perlu uh, urus dia dengan baik eh yeah? kerana uh, inilah uh, lubuk duit bagi uh, syarikat yang beroperasi eh? uh, jadi apa yang kita akan belajar dekat inventory management ni yang pertamanya adalah uh, cara nak order dengan control inventory tu supaya kita ada inventory Tidak, uh, mencukupi yeah, uh, supaya ha. syarikat boleh beroperasi tu atas Bayangkan kalau sebutkan uh, sebuah syarikat tu order stok terlalu banyak, uh, yang mana dia kena simpan stok dia dalam gudang yang besar dan dia kena simpan lama benda tu. Uh. Jadi bila simpan lama, benda tu sebenarnya mendatangkan kos. Eh? Dia macam stok ada tapi tak gerak-gerak. Uh. Dan uh, pada senario lain pula, kalau sekata dia tak ada stok, nah eh? uh, order stok terlalu tinggi, tapi permintaan tu banyak. Kalau so, apa dia ni? Selalu uh, keputusan stok. macam memang dia datang, tiap-tiap bulan. Uh, boleh Emio boleh, Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima dia tak boleh ke auto mute auto mute so mute eh sebab dia sedikit mengganggulah alright so um objektif yang keduanya adalah nak turn over inventory tu as quickly as possible without losing sales from stock out apa maksud turn over inventory as quickly ni jual inventory tu secepat mungkin untuk dapatkan cash. cash. Yeah? Jual inventory, barulah company dapat uh, sales. Tu, yeah? Jadi, apa dia peranan financial manager ni? Dia sebagai, sebab kalau saya kata dekat company, yeah? company yang besar biasanya bahagian inventory tu orang lain jaga. Yeah? Uh, inventory punya department. Uh, jadi, bila kita belajar financial management kita ada financial manager jadi apa uh, role financial manager ni apa peranan dia uh, peranan dia adalah untuk memberi nasihat lah ya uh, apa macam mana inventory management punya proses tu maksudnya inventory yang masuk dan keluar dia akan involvekan keuangan uh, nak beli inventory kena pakai duit kan bila dah jual akan masuk duit. Uh, kalau inventory tu dijual secara tunai baguslah. Kalau inventory tu dijual secara kredit maksudnya akan ada pengurusan hutang tu. Ya, yeah? account receivable tu kena diurus. Jadi itulah peranan financial manager. Okay, Apa benefit sekiranya sese uh, sesebuah syarikat itu dia menguruskan inventory dia dengan bagus. Ya. Yeah? Yang pertamanya adalah low inventory cost. Ah, uh, Sebab kita kena ingat, bila ada stok yang banyak, ya, yeah, company sebenarnya dia incur cost untuk simpan stok tersebut. Ya. Yeah. Kemudian minimal inventory losses from deterioration. Uh, deterioration. Ya. Yeah. Sebagai contoh, kalau misalnya stok-stok makanan lah, makanan kering, Ya, yeah. kalau makanan basah tu definitely kita tahulah kan uh, kalau banyak-banyak tak -banyak habis memang Rosak macam tu je uh, Macam makanan-makanan yang ada Due date yeah? uh, Kalau terlalu banyak Bila dia expired, kira gone Macam tu, uh, rugi saja yeah? So apabila Dia pandai mengurus inventory yeah? Syarikat Berupaya untuk hasilkan Keuntungan yang lebih tinggi yeah? Dan uh, bila itu Terjadi, dia akan Meningkatkan nilai Err uh, Syarikat tersebut lah in terms of generation of higher profit Keuntungan yang banyak kepada uh, dia punya uh, shareholder dan sebagainya yeah? okay. uh, Dia ada empat jenis inventory yang pertamanya adalah raw material Iaitu bahan mentah yang betul-betul bahan mentah yeah? Contoh macam uh, getah, yeah? uh, besi, steel dan sebagainya Uh, inventory yang kedua adalah work in progress yang mana yang getah tadi tu dia dah dah proses dah. Uh, dia dah jadi bentuk dah. Uh, bentuk uh, tayar macam tu kan. Uh, kalau besi tu mungkin dah bentuk ada dah nampak bentuk-bentuk dia. Yeah. Uh, inventory yang ketiga adalah in transit inventories yang, ma yang mana uh, inventory tu dalam perjalanan. Ya? daripada satu Uh, tempat kepada tempat yang lain. Contohnya, work in progress tu uh, kereta peralatan peralatan yang kita tak nampak pun sebuah kereta, ya. Yeah? Dan bila disiap, dia akan ditransferkan kereta yang dah siap tu kepada uh, kedai kedai kereta. Jadi itu dipanggil in transit inventories. Dan yang keempat adalah finished goods yang mana dah ready dah. Uh, inventory tu untuk dijual kepada pelanggan ya. Yeah? Okey. Jadi sekarang ni kita nak belajar cara macam mana nak mengurus inventory ni. Kalau saya ada syarikat esok-esok eh uh, cara macam mana nak nak urus inventory ni. Yeah? Uh, kebanyakan usahawan-usahawan yang baru berjinak-jinak dia uh, dia belajar benda tu kan. Tapi bila nak implement sepenuhnya tu dia akan pergi kepada trial and error. Ya, kebanyakan perniagaan dia akan tengok uh, apa ni? ialah uh, syarikat kecil-kecil ni kan. Dia akan buat trial and error lah. Uh, tapi bila you belajar a uh, uh, berkenaan pengurusan inventory ni, you dah dapat capture sedikit. Macam mana cara nak buat uh, nak mengurus inventory ni, ya? Uh, jadi dia ada tiga cara. Yang pertamanya ABC method yang mana inventory ini dibahagikan kepada tiga bahagian ABC. Yang kedua adalah economic order quantity ataupun EOQ model yang mana di sini kita mengira berapa banyak inventory yang paling sesuai untuk di order. Tidak terlalu banyak, tidak terlalu sikit berdasarkan kepada kos yang paling minimum. Dan yang ketiga adalah just in time system. Iaitu just in time ni, nak pakai baru sampai. Uh, dia tidak kata sampai stok tu kita simpan dulu, uh, tunggu masa dia nak digunakan, tak. Just in time ni adalah sistem yang didevelop di Jepun yang mana dia sangat efisien, uh, sangat reliable bila uh, inventory tu nak dipakai, barulah dia, dia sampai. jadi uh, efektifnya just in time ni menyebabkan kos mengurus inventory tu rendah sebabnya dia tak perlu tak perlu nak simpan stok dia banyak-banyak. Ha uh, kalau di Jepun contoh macam kalau kita kat sini uh, apa supermarket dekat uh, dekat uh, UMK Pantai Timur kan? Ha uh, ataupun Mr. DIY. Ha uh, kita tahu kalau mall-mall macam tu, dia ada store dia untuk simpan barang-barang dia kan. Ha. tapi di sebahagian supermarket di US, di Jepun, dia tak ada store. Eh? Ha? Lori sampai, barang-barang tu terus dia letak dekat shelf untuk dijual. Terus. Dia tak ada dah simpan-simpan kat store. Ya. Jadi, tapi nak nak guna sistem JIT ni memang dia kena reliable Uh, and very efficient. Yeah? Okay, kita tengok satu persatu lah, quickly. ABC teknik. Dia sediakan uh, uh, apa ni? inventory tu dibahagikan kepada tiga jenis. Yeah? Type A ni adalah type yang paling penting. Inventory ni perlu di uh, dikira setiap hari. Sebab kalau misalkan kata tak cukup, dia tak boleh nak run the production dia pada waktu tu. Kalau type B pula dia nombor dua. Ya, yeah? dia boleh di disemak, dikira sama ada seminggu sekali atau sebulan sekali macam tu. Dan juga type C adalah yang paling uh, kita panggil uh, additional aja lah. Maksudnya uh, sebab kuantiti dia tu kecil-kecil dan banyak. Contoh macam uh, skru kan. Uh, kalau dekat uh, kedai spare part ke apa ke, ah uh, tu benda-benda yang kecil-kecil. Ah -kecil. uh, jadi dia gunakan uh, bakul. Eh, yang mana diletak dalam dua bakul, bila bakul satu habis, bakul dua tu masuk dalam bakul satu. Ah uh, jadi dia hanya tambah kepada bakul dua tu saja. Ah uh, tu uh, jenis teknik ABC. Okey. Uh, economic order quantity pula adalah optimal order, eh. Maksudnya optimal order. Kita ada maksimum minimum yang tertinggi yang terendah tapi optimal ni adalah yang paling sesuai yang mana uh, cost dia adalah paling minimum ya yeah? uh, jadi fokus dia adalah nak minimise cost ni ya yeah? macam mana nak rendahkan cost menguruskan uh, inventory ya yeah? dan dia hanya terlibat kepada inventory type A dengan B saja yang sangat penting dan sederhana penting. Type C tak termasuk dalam EOQ. Eh? Dan uh, dua jenis inventory yang kita kena uh, termasuk dalam EOQ ini adalah uh, ordering cost dengan carrying cost. Eh? Jadi EOQ ni sebenarnya ia menjawab persoalan how much to order. Eh? Berapa banyak yang kita nak order. Eh? Dulu masa saya mula-mula uh, berniaga uh, cuma mata tu kan uh, memang kita ambil uh, beberapa tahun untuk kita selesa dengan berapa banyak yang kita nak order yeah? uh, sebabnya kita order banyak lepas tu lambat nak habis yeah? kita order sikit lepas tu tak cukup pula rasa macam baru order uh, bulan lepas habis dah eh uh, kena order balik macam tu jadi Uh, sampai satu tahap kita kita kira berdasarkan kepada EOQ ni lah. Eh, kita nak tengok berapa sebenarnya uh, apa amount yang sepatutnya kita order pada satu-satu masa. Okay. Dua jenis inventory cost. Eh. Yang pertamanya adalah ordering cost. Yang ni fix. Eh. Uh, clerical cost dia. Uh, contoh uh, macam nak Na order barang tersebut dia ada kos dia lah contoh bil telefonnya apa uh, sourcing uh, especially orang orang baru baru nak nak berjinak jinak untuk cari barang apa nak jual benar uh, benar ada kos ya yeah? uh, untuk ordering kos ni lagi banyak kita order lagi tinggi dia punya kos dia yeah? uh, uh, maksudnya apa Maksudnya, um, maksud more orders ni adalah gini. Saya order spek dalam masa setahun tu uh, setiap bulan. Maksudnya setahun tu 12 kali. Yeah? Dia lebih mahal berbanding dengan instead of saya order setiap bulan, 12 kali setahun, saya order setiap 2 bulan. 2 bulan baru saya order, 2 bulan baru saya order. Jadi setahun tu a berapa kali saya order? Kalau setiap 2 bulan saya order. Ah, kalau saya order ah 6 kan? Ah 6 kali. Kalau saya order setiap bulan, setahun berapa kali? Okey. Ah 12. Jadi ha, kalau 12 12 kali order 12 kali kena bayar shipping cost tu. Ah itu maksud the more orders the higher the cost. Ya? Yeah? Ha, ah, kalau 6 kali, a ah, 6 kali je lah shipping kita bayar. Ha, ah, tapi point yang keempat ni, the bigger the size of orders, the lesser the cost. Maksudnya apa? Okay, saya order 2 bulan sekali baru saya order. Tapi uh, dengan quantity double Daripada saya order sebulan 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 tu, contoh sebulan saya order seribu, bulan depan seribu seribu instead of sebulan sebulan saya order dua ha, ribu sekali sekali order. Ha, itu untuk kapasiti dua bulan. Ya, jadi dengan macam tu dua ribu shipping cost sama. Ha, saya order seribu ke, saya order dua ribu ke, saya still kena bayar seratus USD untuk shipping cost. Ya, jadi bila kita divide 2000 unit dengan 100 dollar shipping cost of course lah dia punya cost tu uh, berkurangan uh, jadi nak membezakan kalau kita tahu baca ni the more orders the higher the cost the bigger the size of orders the less the cost uh, so uh, you kena faham lah the differentiation tu eh? Okay. boleh ordering cost ni Pehel? Pehel ke tu? PH. Alright. madam. Okay, yang kedua pula adalah carrying cost. Cost memegang ataupun holding cost. Ada setengah textbook dia guna carrying cost, ada setengah te textbook dia guna holding cost, ya. Yeah? Jadi yang ini adalah variable cost per unit. Ya, yeah? tadi ordering cost fixed. Ya, yeah? fixed. Maksudnya dia dia tak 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 berubah lah. Carrying cost dia mengikut unit, ya. Lagi banyak unit tu, lagi besar dia punya cost dia. Nah, ya? uh, cost yang terlibat adalah untuk storage dan juga depreciation cost. Nah, ya? uh, uh, kemudian cost ni biasanya akan meningkat lah in direct proportion of the amount of inventory. Lagi banyak stock yang ada dalam store, lagi tinggi dia punya cost. Ya? So, macam mana cara nak reducekan carrying cost ni? Dengan order small amount. Ha. Tapi macam mana ni? Kalau nak reduce carrying cost, kena order sikit-sikit. Tapi kalau nak reducekan ordering cost, dia kena order banyak-banyak. Jadi macam mana? Dia macam conflicting lah kan? Ha. Nak order banyak ke nak order sikit ni? Kalau order banyak, boleh reduce shipping cost. Uh, tapi uh, carrying cost pula tinggi. Kalau nak order sikit, boleh reducekan carrying cost. Tapi shipping cost lah pula kena kena bayar banyak. Ha, jadi kat situlah EOQ ni memainkan peranan. Yang mana bila kita kira berdasarkan EOQ, ya, kita akan tambah dua-dua cost tu, inventory cost Uh, uh, carrying cost dengan ordering cost tu yang mana cost yang paling minimum itulah uh, uh, di tempat itulah kuantiti tu yang kita kena order jadi kalau dalam graf ni yeah, uh, EOQ model ni yang a straight line ni adalah carrying cost yeah, yang mana yang biru ke bawah ni adalah total ordering kos. Ya? Yang mana bila kita campur dua, dia akan jadi line hijau ni. Ya? So kita tengok dekat sini. Uh, line Y adalah berapa jumlah kos yang terlibat. Dan X axis ni, Q, adalah berapa order. Berapa kuantiti yang kita order. Ya? Okay. Line Uh, hitam straight ni total carrying cost lagi tinggi quantity lagi naik cost sebab tu dia straight line macam tu ya yeah? uh, lagi bertambah quantity lagi naiklah cost dia okey kalau ordering cost pula kalau quantity sikit dia punya cost dia tinggi shipping cost dia tinggi tapi by the time kita order tambah order banyak-banyak banyak quantity banyak, banyak, lebih banyak dia punya kos dia menurun-menurun-menurun eh, ah. jadi bila kita campur dua dia akan jadi line yang hijau ni okey jadi line hijau ni dia akan ada satu bottom ni kat sini ya eh? ah. ha uh, kos yang paling minimum untuk line hijau eh so dekat sinilah kita jumpa titik q quantity yang optimal ha itu yang Uh, EOQ model ni uh, Kirakan kira kan untuk kita. Jadi macam mana nak kira EOQ ni? EOQ ni adalah uh, dia kira berdasarkan kuantiti. Eh? Kuantiti star ni adalah kuantiti. Eh? Sama dengan punca kuasa dua. Eh? Punca kuasa dua ni untuk semua yang ada dalam ni. Okey, Dua kali S kali O bahagi dengan C ya maksudnya pelajar kena selesaikan dulu uh, uh, kita panggil apa uh, formula kat dalam ni barulah punca kuasa dua ya okey apa dia s apa dia o apa dia c ni okey s dekat sini s adalah usage penggunaan ataupun demand in units per period berapa demand dia pada satu-satu tempoh masa. Contoh, uh, bisnes dia setahun. Dia nak kira setahun. Eh, demand untuk setahun RM10,000. Jadi S RM10,000. Ya, eh, dua ni dua lah. Eh, kali RM10,000. O ni apa? O ni adalah ordering. Eh, ordering cost ataupun cost per order. Uh, contoh, setiap kali order, dia kena bayar RM100. Ya. Yeah? Ah, jadi letaklah sini 100. Jadi 2 kali 10,000 kali 100. Bahagi dengan carrying cost per unit. Ya. Yeah? Berapa uh, cost nak simpan produk ni satu unit? Ha, ah, contohlah 50 sen. Ya. Yeah? Jadi 0.5 kat sini. So darab 2 kali 10,000 kali 100 bahagi dengan 0.5. Dapat jawapan dia berapa? Barulah punca kuasa 2. Eh? Ah. Dengar eh semua. Ha, ah, sebabnya adalah masa exam bukan bukan sekali dua je. Setiap semester ada je student dia buat formula ni punca kuasa dia duduk atas je. Eh, yang bawah ni dia tak buat. Eh? Ah, jadi salah lah. Ya, dia kena selesaikan dulu yang dalam ni punca kuasa dua kan semua tu. Okey, kalau pakai kalkulator. Okay, kalau pakai kalkulator, uh, uh, ada yang boleh tulis kan? Uh. <laughs> okay, kalau pakai kalkulator, saya, kalau you pandai lah, you pandai uh, guna scientific kalkulator, biasanya kalau student yang pernah ambil at math, uh, apa ni, dia tahu macam mana nak gunakan uh, scientific kalkulator, dia boleh guna dalam kurungan. Ya? Yeah? Uh, tapi yang tak biasa tu, saya advise untuk you kira secara uh, jalan panjang lah kita kata. Eh? 2 x ribu 10 x 100 bahagi C dulu uh, barulah bagi uh, apa punca kuasa 2. Eh? Alright. Okay, saya terangkan dulu. Uh, nanti I think uh, uh, you can do exercises at the end of the slide and then you tengok semak jawapan kamu tu sama ada betul ke tak. Okey. Sekarang number of order per period ya, yeah, number of order per period sama dengan usage per period divided by quantity. Berapa? Apa yang dia nak cari ni? Uh, EOQ adalah berapa quantity yang dia kena order. Okey. Berapa banyak order yang dia kena buat dalam tempoh satu tahun? Ah ha, ni. Dia punya Uh, formula dia. Jadi usage, berapa demand dia per period, bahagilah dengan berapa uh, quantity order tu. So kita dapatlah berapa kali dia kena order setahun. Okay, katakanlah kita kata uh, apa demand dia dalam masa satu tahun kan S ni adalah sepuluh 10000 kan. So kita dah dah selesaikan Q ni katakanlah kita dapat Uh, Q ni katakanlah mudah-mudah kita ambil seribu lah kan. Okay. Seribu. Dia kena order. Setiap kali order dia kena order seribu. Jadi dalam masa setahun dia uh, menjual sebanyak sepuluh ribu. So sepuluh ribu bahagi seribu. Ya. Yeah? Uh, jadi sepuluh kalilah dia kena order setahun. Uh, jadi itu number of order per period. Ya. Yeah? Okay. Sekarang nak kira total ordering cost. Total ordering cost ni kalau ordering cost ni per order. Per order. Maksudnya setiap kali order. Jadi kita kalilah dengan number of order per year. Setahun tu berapa kali kita order. Ya. Jadi TOC, total ordering cost sama dengan O, O yang atas ni tadi ya 100 ni tadi kali dengan s demand bahagi dengan q quantity ya yeah, quantity yang kita dapat ke atas ni tadi ha eoq ni tadi ya yeah. dapatlah kita total ordering cost okey kemudian total carrying cost berapa jumlah a uh, cost yang terlibat untuk menyimpan stok ya yeah. jadi carrying cost per unit per period iaitu c ya yeah ah uh, 50 sen tadi ya yeah. kali dengan average inventory average inventory adalah q bahagi dengan 2 ya yeah. lepas tu kalau dia ada safety stock kena tambahlah safety stock uh, tambah dengan ss safety stock okey apa dia safety stock safety stock ni adalah pada satu-satu masa syarikat dia allocate banyak tu je dia punya uh, apa dia tak boleh habiskan terus uh, stok dia tu dia nak uh, reserve stok tu kalau-kalau macam uh, ada orang beli banyak bulan tu ha jadi dia letakkan safety stock ha. ada syarikat dia letak safety stock ada syarikat dia tak letak safety stock ya kalau ada kena tambah lah safety stock kat sini jadi total carrying cost sama dengan carrying cost per unit. Ya. Ah, uh, kalau tengok kat atas ni tadi sini, uh, 50 sen kali dengan Q bahagi 2, 1000 bahagi 2. Ya. Yeah? Uh, campur dengan safety stock lah. Berapa safety stock yang dia ada. Okay. Ni bagi saya bagi contoh je tadi kan. Ha, C 50 sen, uh, Q ni tadi mungkin seri, apa 1000. Ya. Yeah? Okay. SS katakanlah. Oh, uh, berapa setiap kali pada satu-satu masa kena ada 100 unit contohnya eh stok ekstra ha, so tambahlah ss ni 100 contoh jadi bila kita dah ada total cost total ordering cost dan total carrying cost total cost semuanya adalah toc campur tcc lah eh ha, sama ada kita nak nak kira yang atas ni dulu toc dapat tcc dapat lepas tu kita campur dua ataupun kita nak kira Directly contoh soalan tanya uh, Apa How much is the total cost For Company ABC yeah? So terus tulis total ordering cost And total carrying cost Masukkan formula dia each ni, uh, Formula ni dengan formula ni uh, Dan kira directly Yang tu yeah? Okay so contoh eh Contoh, Basket Wonders is attempting to determine the economic or the quantity for fabric used in the production of basket using the following information. Okay. 10,000 meters of fabric were used at a constant rate last period. So, dia tak nyatakan period tu berapa. Eh? Tapi dia kata period, during this period, dia menggunakan 10,000 meters. So, 10,000 meters ni dia apa? dia mewakili demand ataupun usage maksudnya dia s lah ah ha, s tu ah ha, jadi kalau kalau kau dapat soalan underline 10000 ni dan uh, extract ni dan terus tulis 10000 tu nilai apa eh ha? s okey kemudian point yang kedua each order represents an ordering cost of 200 each order so 200 ni apa ah, socq o lah ah, saya tulis dah kat sini Okay. order so o oh, senang je nak nak ingat ordering cost 200 per order kemudian carrying cost ah RM1 per meter over the 100 day planning period ah dia tulis sini so maksudnya period dia adalah 100 day eh? uh, Dia punya setahun tu dia kira 100 day Jadi dia nak suruh kira What is the Economic order quantity So Okay sekarang you dah tuliskan dah uh, Dia punya nilai-nilai ni You dah extract keluar Then you salin balik formula EOQ Dan kemudian you masukkan nilai dia untuk setiap satu. 2 kali S, 10,000 kali O, 200, divided by 1 ringgit. Ya? Dah dapat nilai ni, punca kuasa 2 kan? Dapatlah 2,000 unit. So, Q ni, dia dalam unit, quantity. Ha. sama ada dalam bentuk kg ke, apa ke. Eh? Alright. So, So basically ini dalam meter lah, 2000 meters of fabric. Yeah. Okay. Next formula adalah reorder point uh, dan juga safety stock. Bila kita nak order balik uh, uh, inventory, yeah. So reorder point adalah lead time dalam hari kali dengan daily usage. So apa dia lead time ni? Lead time ni adalah the length of time between the placement of an order eh dan when the item is received in inventory. Okay, macam mana nak tahu ni lead time ni? Lead time tu katakanlah selalah uh, saya tengok oh stock spec nak habis dah ni. Kan? So saya call a uh, supplier dekat China. A uh, Linda, please send a uh, to me 10,000 Uh, pieces of uh Ibn Sina spec. Okey. So kiranya ah uh, hari ni berapa? Hari ni 20 ah uh, 21 hari bulan. Eh 20 20 hari bulan hari ni. Ya. Yeah? Okey. So ah uh, within one month eh 30 hari spec saya order tu sampai dekat office. 30 hari. Ha, jadi itulah dia yang maksudkan lead time. Berapa tempoh masa antara saya order sampailah barang tu sampai dekat office saya. Tu lead time. Ya. Yeah? Okey, daily usage. Macam mana nak dapatkan daily usage? Ha, daily usage adalah berapa uh, keperluan dia per period bahagi dengan period itulah. Contoh kalau macam kata dalam masa setahun ah uh, saya ada tiga tiga ratus enam puluh ribu. Saya perlukan tiga ratus enam puluh ribu unit spek. So daily usage bagilah dengan tiga ratus enam puluh. Kalau kita kira tiga ratus enam puluh setahun, yeah? Kalau setahun kita kira seratus hari, bagilah dengan seratus. Kalau setahun Uh, perniagaan berjalan uh, selama 365 hari bahagilah dengan uh, 365 hari. Jadi daily usage adalah uh, sama dengan S bahagi dengan total number of days. Ya. Yeah? Okey. So kita dapatlah reorder point. Jadinya apa maksud reorder point tu? The quantity to which inventory must fall in order to signal that an order must be placed to replenish an item. Maksudnya apa? Bila kan kalau stok sampai biasa kalau kita kedai kecil-kecil ni kan kita tak kira dah berapa berapa stok yang yang ni yang dah habis tahu-tahu habis dah kan ha lepas tu kira contoh sekarang macam apa apa barangan yang susah yang selalu uh, susah nak dapat kat supermarket Minyak madam, minyak masak. Minyak masak lagi? Gula, gula. Gula. Gula, gula ke gula? Hello, hello. Hello, ha, telur Ha, Allah. Hello, madam. Susah betul nak dapat telur. Ha, kan? Okey, telur. Jadi, kalau uh, kedai runcit lah, contoh. Dia tengok telur tinggal berapa sarang je uh, dekat kedai dia. Kan? Ha, dia mesti dah kena order dah telefon dah ha, tolong hantar telur ni kedai saya ni telur tu tak tak ada ada lagi kedai tu tapi dah tinggal sikit tapi dia tahu dah Ah ha, ni 2 3 hari lagi habis dah ni telur ni ha, kalau dia tak order lah ni gak maksudnya orang nak cari pas ni gak tak ada lah ha. itu maksud reorder point tu ha? bila kita uh, aware uh, okey minyak kereta kan ha minyak kereta ha tinggal satu bar lagi. Ha. Maksudnya satu bar tu adalah petanda untuk dia kena isi minyak. Ha. Kalau tak, selok. Ha. ha. Jadi reorder point itu dia akan uh, memastikan company aware pada waktu bila dia nak kena order barang tersebut. Ha. Macam tu. Okay. So, uh, formula yang ke atas ni sekiranya syarikat tak mempunyai safety stock. Ya, eh, dia tak dia tak set safety stock. Ha, jadi kalau kata dia ada safety stock, tambah je lah safety stock dekat belakang ni. Ha, jadi maksudnya uh, dia akan order tu, barang tu nampak macam banyak lagi. Tapi kenapa dah kena order? Eh, sebab dia letak safety stock ni tadi. Okay. So, contoh. Eh, contoh. Uh, guna syarikat tadi basket wonders tadi has determined that it takes only two days to receive the order of fabric after the placement of the order. So two days ni maksud dia apa? It takes only two days to receive the order. Ras. Apa? Two days ni adalah. merujuk kepada apa tadi saya cakap yang bobe-bobe tadi. Yang kata saya call supplier. Ha, lepas tu, ha, sembilan. lepas tu, saya dapat. Time ha, Lead time. Eh? ah ha, lead time. Jadi dua ni lead time. Okay. When should Basket Wonders reorder more fabric? Kita tahu Q adalah uh, 1000, uh, 2000 tadi. S sini ya. Eh? Ah, sini. Ya kan? S 10,000, O 200, C 1 dollar. Okay. So, lead time, 2 days, daily usage. Uh, per period 100 hari tu, dia memerlukan 10,000 meters. Bahagi dengan number of days dia, 100. So, dapat 100 meters per day. Maksudnya setiap hari dia memerlukan 100 meter fabric. Jadi reorder point adalah lead time 2 hari kali dengan 100 meter per day which means 200 in progress. Ah, so kalau hmm, uh, dekat production house dia tu oh Fabric dia tinggal 200 meters lagi. Ah dia dah kena order dah. Ya. Ah kalau 300 meter, okey. Ah boleh lagi, boleh lagi. Ya. Kalau 100 meter, ah dia akan putus stok. Ya, berdasarkan kepada demand. Demand dia ni tadilah. Okey. Yang kedua, dia kata if basket wonders require 200 meters of safety stock, how much should the firm reorder? Ah so sekarang kita ada safety stock lagi. 200 meters. So kita tambahkan je lah dekat belakang dia. Eh? Jadi 200 meter campur 200 meters maksudnya dia kena order by the time fabric dia tinggal 400 meters. Ah, macam tu. Eh? Ah, jadi kita nampak bahawa safety stock tu dia akan meningkatkan uh, apa uh, uh, maksudnya walaupun nampak macam banyak lagi dia kena start order dah sebab dia dah dia letakkan 200 meters ni sebagai dia punya buffer lah supaya tak putus stok ya? Yeah. Uh, contohnya kalau oh bulan depan kita nak buat sale uh, 7 hari bulan 7 nak buat sale so biasa sale ni kita akan uh, akan gunakan fabric lebih banyak so dia letakkan safety stock alright so oh tu tu habis lah EOQ tu je yang you kena kira yeah? uh, uh, so sekarang ni saya masuk kepada uh, teknik pengurusan inventory yang ketiga iaitu just in time yeah? it's an approach to inventory management and control in which materials ataupun inventories ni should arrive at exactly the time they are needed for production yeah? uh, requirement for applying JIT. Sebab JIT ni dia very uh, uh, efficient lah. Very efficient and very uh, dia kena reliable. Maksudnya daripada supplier yang awal tu sehinggalah sampai kepada customer tu every stages tu dia kena uh, apa sistem tu kira memang boleh dipercayai lah dia tak lambat satu minit satu saat pun. Eh? Kalau uh, siapa pernah pergi Jepun? Saya pun tak pernah pergi Jepun. ha, <laughs> uh, saya cuma dengar orang cerita kan. Kita tengok kat TV. Dia kata train dekat Jepun ni dia ada masa dia sampai saat. Ha, uh, contohnya 2.02. Ha, uh, maksudnya pukul 02. Bukan 2 minit. Okey, 2.02 tu 2 pukul 2, 2 minit kan? Dia ada saat lagi. Ha, dia ada saat. Nak kata dia punya efficient sistem dia tu sampai saat pun dia kira. Ya? Yeah. Ha. Jadi itu adalah konsep daripada just in time. Ya? Yeah. Kalau, oh, you lambat, ha, kalau you lambat, you memang kena tinggal. Ha, macam itulah. Ha? Yeah. Ha, so, untuk nak applykan JIT ni dia kena ada beberapa perkara ni. Yang pertama, a very accurate production and inventory information system. Ya. Yeah? Accurate production tu maksudnya kalau nak pasang kereta tu, kan? Dia tahu dah nak pasang kereta siap satu kereta tu dia mengambil masa contoh 5 jam. Ya, yeah, 5 jam 30 saat. Ha, kan? Manusia kalau kita kat Malaysia boleh ke buat macam tu kan Sambil-sambil ah, kita nak pasang tu uh, apa? Rehat dulu minum air ah, Tak boleh tak boleh eh? ah, Jadi kalau dekat sistem JIT ni Memang very efficient lah Kita tengok macam manusia tu buat macam robot ah, Tapi sekarang yang pasang kereta memang dah robot dah lah kan ah. Dan dia kena ada inventory information system ni Sistem komputer yang sangat efficient Kemudian yang kedua adalah highly efficient purchasing. Sebab dia nak nak produce benda tu bukan dia produce semua benda. benda yang kecil-kecil tu semua datang daripada all kind of suppliers kan. Ah jadi suppliers tu pun kena reliable juga. Ah kena orang yang boleh dipercayailah dia punya timing apa semua tu eh? Uh, kalau kat Malaysia ni boleh ke buat? Ha, uh, contoh macam apa kita tunggu lori datang kan? Janji-janji uh, ha, uh, uh, pukul pukul 2 saya sampai. Ha, uh, tapi pukul 2 tu tak tahu mana hal lagi. On the way, on the way. Ha, uh, jadi tak tak boleh lah nak implement je IT tu. eh uh? Okay. Dan itu uh, kepada yang ketiga pula, reliable suppliers. Ha? Uh? ah ha, supply ni memang uh, kena boleh haraplah. Dan yang keempat efficient inventory handling system. Be, uh, apa sistem yang support the the apa pengurusan JIT ni. Okey. So dia ada satu kursus ataupun satu bidang supply chain management ni. Ya. Yeah? Yang mana managing the process of moving goods, services and information daripada suppliers to end customers. Maksudnya flow dia daripada A to Z. Ya, yeah, daripada bahan mentah, proses, in transit kepada customer uh, to supply chain management. Ya. Yeah. Jadi JIT inventory control ni salah satu daripada supply chain management lah. Okay. Dan internet sangat-sangat membantu Uh, SEM ni eh yeah? yang mana sistem tu semua run by secara online lah ya yeah? dan competition through business to business ya yeah, b2b tu maksudnya business to business option helps reduce firms cost eh yeah? especially standardized item maksudnya apa maksudnya uh, bila uh, uh, macam offering of produk tu dia dia publish ya ya dia publish a uh, berdasarkan kepada auction auction ni macam okey letak harga you bid berapa okey uh, saya nak jual saya punya produk ni berapa you nak beli ya uh, ada tak orang lain yang boleh tawar harga yang lebih mahal ah uh, tu auction okey so kita dah masuk kepada topik yang kedua lah Uh, okay, maybe dalam uh, 15 minutes lagi um, Ada apa-apa soalan tak before I uh, proceed? Kita ada 180 students right now Okay So, kalau tak ada soalan, saya proceed account receivable management. Okay, so tadi kita cerita pasal inventory. Yeah. So ini uh, another part of uh, apa current asset. Yeah. So apa dia account receivable ni? Account receivable ni adalah apa-apa produk yang kita jual secara hutang. Uh, jadi produk dah dapat ke customer tapi kita tak dapat lagi duit kita. Kan? Okay. Ha, jadi dia panggil akan receivable. Okey, sekejap eh. Saya rasa sejuk sikit. Okay, ah uh, is debt owed by customers who bought goods Or services uh, through credit Ya yeah. um, Yang mana objektif Kita menguruskan account receivable ni uh, Siapa yang pernah uh, Pinjamkan duit dekat kawan-kawan Pernah lah kan Ta Jawab dengan hati je lah <laughs> Ataupun pernah pinjam duit Dengan kawan-kawan Kan Okay Uh, mungkin kalau kata kita pinjam sekali dua, uh, okeylah. Tak jadi masalah tu nak menguruskan. Ha, so, bila kita ada duit, kita bayar. Okey. Orang yang buat bisnes kan, uh, dia akan ada lah hutang ni. Eh, sama ada dia memberikan hutang, ataupun dia meminjam. Uh, dia berhutang. Okey. Dan benda tu berlaku uh, banyak lah kan? Banyak kali lah. Maksudnya kalau jual secara hutang, benda tu akan continuous lah. Bayangkan kalau Hamzah kata uh, hutang tu tidak diuruskan. Yeah. Contoh, kita beli uh, stok dengan supplier. Yeah. Uh, dan kita jual barang kepada customer tu secara berhutang. Yeah. Jadi, kita perlukan duit daripada customer untuk bayar kepada supplier. Ya, yeah. You bayangkan kalau kata you ni jenis orang yang pemalu nak minta hutang. Ha, gitulah. Kan? You malu nak minta hutang, tapi you jual share hutang. Apa jadi? Ha, duit tak dapat, lepas tu you pula berhutang dengan supplier. Ha. Tak lama bankrupt lah bisnes. Right? Sebab tu uh, dia kena ada pengurusan account receivable ni. Kerana account receivable tu lah lubuk Uh, duit syarikat. Uh, kalau misalkan kata kita bagi customer berhutang tetapi kita tak ada cara untuk collect uh, hutang daripada customer tu uh, then business is problematic. Ya. Yeah? Uh, jadi objektif account receivable management is to collect account receivable as quickly as possible without losing sales from high pressure collection technique or offering non-competitive credit terms. Eh? Maksudnya, uh, mungkin sekarang ni awak tak mengalami lagi ya siapa-siapa uh, yang ada PTPTN ataupun esok-esok dah kerja, ada loan rumah, ada loan kereta. Kan? Uh, bila you uh, bayar lambat sebulan contohnya, eh? bayar lambat sebulan, akan adalah bank telefon. Puan, Ya, tak puan lagi lah kan Cik uh, Pinjaman cik ni dah uh, Dah tertunggak uh, eh? uh, Dah tertunggak sila buat bayaran uh, Jadi Maksudnya kita tahulah Bahawa syarikat tu Dia menguruskan hutang dia uh, Dia kena kelat Dia punya hutang-hutang dia Itu cara dia eh? Okay So current asset Receivables are one of the major part of current assets Ya yeah? Uh, especially those company yang memang solely rely on uh, credit sale. Yeah? Uh. Okay. Seterusnya, account receivable when customers pay the debt, cash received and account receivable is reduced. Uh. Jadi current asset masuk current asset. Yeah? Account receivable dia menyusut sebab customer dah bayar hutang dan dia bertambah kat mana? Dia bertambah dekat cash. Alright. Reasons of offering credit to customers. Okay. Memang walaupun uh, pada hakikatnya jualan secara tunai itu yang paling bagus tetapi setengah-setengah industri memang tak boleh jual secara tunai. Yeah, especially yang involve kepada barangan yang besar-besar dan banyaklah. Ya. Eh? Jadi oh, letih lah saya uh, salah satu uh, apa ni? Uh, reason kenapa syarikat dia offer credit to customers adalah untuk meningkatkan sales. Ya. Eh? Orang mungkin tak boleh bila bila syarikat offer uh, jualan secara kredit, okey tak apa. Dia kata Uh, beli dulu berniaga dan dia akan bayar, bayar, balik kepada supplier dengan keuntungan tersebut. So itu sales strategi lah. Yang kedua, higher profit. Yeah? Charging higher price for credit sales, therefore generate higher profit. Yeah? Kemudian customer loyalty. Uh, bila syarikat-syarikat provide credit kepada customer, customer pun mudahlah dia nak berniaga. Kan? Maksudnya dia tak perlu keluarkan modal awal. Dia dapatkan produk secara kredit, dia jual-jual-jual, keuntungan dia boleh bayar uh, apa uh, belian secara kredit tu tadi. Jadi itu boleh meningkatkan uh, apa customer ni untuk sentiasa beli dekat kita lah. Okay. Kemudian kredit policy. Describe how firm manage its account receivable. Yeah. Ni adalah macam mana cara teknik nak kutip hutang, Ya. Ha? ha. Dan uh, ada juga syarikat-syarikat ni yang dia buat penilaian dulu. Dia tengok dulu siapa nak bagi hutang. Ha? Macam kita lah. Kan? Kita kawan-kawan apa semua kan. Adalah juga kawan-kawan kita yang uh, pinjam duit kat kita. Kan? Dalam banyak-banyak tu kita pun kenal kawan mana yang kita boleh bagi hutang, kawan mana yang kita tak boleh bagi hutang. Sebab bila setiap kali pinjam janji nak bayar tak bayar-bayar. So the next time around dia nak pinjam kita pun ah ha, pilih-pilih lah. Ha, ni boleh bagi ah ha, hutang sebab dia selalu bayar. Yang ni ai eh, tak beranilah kata ah ha, pinjam RM10 tak bayar, RM20 tak bayar. Ha, kita pun tak nak adalah bagi hutang. Ha, sama jugalah dalam perniagaan macam tu. Okay. So ini tak ada, tak ada apalah. Eh? um credit standard yeah, credit standard is the firm's minimum requirement for giving credit to customer so dia set uh, apa kriteria uh, yang diperlukan untuk bagi uh, apa customer ni uh, jualan sel hutang Okay yang pertama karakter yang mana karakter seseorang peminjam tu uh, dia ni ada bad record ke tak uh, kalau bank, dia akan tengok kepada mm, uh, rekod hutang lah. Eh? Uh, uh, applicants ni, dia pernah ada hutang ke tak? Eh? Uh, lepas tu, uh, kedua capacity. Ability to repay uh, hutang dia. Eh? Sama ada dia tengok uh, history yang lepas, dia bayar hutang macam mana. Ataupun dia tengok income lah satu lagi. Ya. Uh, income statement, ada uh, dia punya salary slip, kan? Ya. macam apa? Kalau macam kata kita tak pernah ada hutang sebelum ni. Kita tak pernah meminjam, kan? Businesses tak pernah minjam. Nak pinjam kali pertama tu memang susah sikit. Ya. Sebab kita tak ada rekod dengan bank, so bank dia akan berkira-kira nak bagi hutang kat kita. Sebab dia tak tahu. Uh, dia ni tak pernah ada hutang sebab dia tak ada duit ke? Dia ada bad record ke? Eh? Ha. Uh, tapi once kita dah pernah ada hutang sekali dan kita bayar uh, comel lah. Uh, setiap bulan kita bayar on time apa semua tu. Uh, the next kita nak pinjam lebih mudah. Uh, itu memang the reality lah. Uh, eh? Okay, character, capacity saya dah cover. Capital. Yeah? applicants debt ataupun credit relative to equity. Yang ni ratio yang you kira dalam group assignment tu, eh? Uh, maksudnya berapa banyak capital yang dia ada berbanding dengan hutang-hutang dia. Uh, so kalau negatif maksudnya ai hey, banyak hutang ni ah uh, orang ni, syarikat ni. Eh? Kalau positif maksudnya oh dia ada excess lagi modal uh, untuk cover dia punya loan. Okey. Yang keempat collateral ataupun cagaran kita panggil eh cagaran nak pinjam uh, uh, salary sleep cukup-cukup makan je okey so apa yang you boleh cagarkan uh, contoh rumah tanah eh uh, cagarlah uh, account receivable pun boleh cagar juga dan yang terakhir sekali adalah conditions eh conditions ni current general and industry specific economic condition. Uh, pada waktu uh, sekarang ni ya yeah, pinjaman-pinjaman dia punya interest rate agak tinggi. Uh, jadi itu salah satu condition lah. Kemudian pada waktu COVID dulu uh, ramai business tak boleh nak bergerak jadi bank pun bagi moratorium. Maksudnya break sekejap tak perlu bayar bayar hutang dia eh. Macam tu. Okay uh, Relaxing Credit standard ni macam dia Okay Dia tak strict sangat lah eh? Contoh uh, Apa Macam uh, Kalau Dulu dia bagi uh, 20 hari kena bayar uh, Tapi uh, Dia extend lah Uh, Okeylah kita bagi 30 hari lah baru bayar. Eh? Jadi kalau macam tu, akan lebih ramai lah lagi orang yang berhutang. Kan? Jadi beli lebih ramai, dia punya disadvantage dia, uh, perlukan credit uh, kredit department yang lebih besar. Lepas tu additional clerical work. Huh? Uh, servicing additional accounts. Maksudnya contoh, Uh, sekarang ada 10 je customer yang berhutang So bila dia bagi allow Untuk ex expand Dia punya credit terms tu uh, Ada 20 dah sekarang uh, Customer yang berhutang uh, Jadi additional account lah tu uh, Bad debt losses Dan juga opportunity cost Okay So credit terms okay. Credit terms Is the term of payment given to a customer Who purchase by credit Ya. Maksudnya uh, dia standard ni credit terms ni. Kalau you guna credit terms ni, mana-mana pergi pun orang akan faham. Dia tak perlu tulis panjang-panjang tu. Hmm. Okay, kemudian credit period. The total length of time over which credit is extended to a customer to pay a bill. Ya. Berapa tempoh masa dia bagi untuk bayar bayar kredit? Okay, early payment discount. Kalau customer decide untuk bayar awal daripada tarikh tempoh tu, ah uh, customer akan diberi discount. Yeah? Uh. Dan credit term, ah uh, inilah uh, terma kredit yang ah uh, yang digunakanlah. Ah uh, net 30. Apa maksud net 30? Okey. Net 30 adalah customer has 30 days from the beginning credit period to pay full invoice. Ya. Yeah. Maksudnya net 30 apa? Paling lambat dia boleh uh, dia kena bayar adalah 30 hari. Dia tak tak tuliskan kat sini a uh, dalam ayat panjang kan. Customer has 30 days from the beginning credit period to pay full invoice. Ah uh, tapi dia guna code je. Code dia net 30. Ah, uh, net thirty tu maksud dia, ah, uh, ni lah yang panjang-panjang ni lah. Okay. Yang kedua, two slash ten net thirty. Okay. So net thirty kita tahu dah maksud dia dekat atas ni. Ah, uh, dia boleh bayar dalam tempoh tiga puluh hari. Two slash ten ni maksud masuk dia apa? Okay. Two Customer can take 2% discount. 2 kat depan ni merujuk kepada discount yang diberi. Slash 10 adalah kalau customer tu bayar dalam tempoh 10 hari. Hari kedua, hari ketiga, hari keempat, hari kelima, hari keenam, hari ketujuh, hari kelapan, hari kesembilan, hari ke-10. So within that period tu dia akan dapat 2% discount. Ah uh, contoh dia hutang 1000 ya. Ah dan dia bayar pada hari yang ke-8. Bila dia bayar ke-8 dia akan dapat 2% discount. Maksudnya tolaklah RM20. Jadi dia bayar RM980. Uh, ha, macam tu. Tapi kalau sekata dia tak bayar within 10 days ni, ya, ke mana-mana dia kena bayar uh, 30 days ni. So, apa jadi kalau sekata dia bayar lebih daripada 30 hari ni, uh, dia akan ada lah denda-denda dia. Yeah? Uh, kalau bank kak dia dia charge lah interest tu uh, daily interest. Okay, so ini adalah example of credit terms. Okay, net 30, the net amount is due 30 days of the invoice date. Yeah. Contohlah dia dia bagi kredit 10,000. Yeah. So 10,000 tu dia perlu bayar dalam tempoh 30 hari. Okay. Uh, credit terms 2 slash 10, lah, saya dah terangkan tadi yang mana 2% dapat diskaun kalau dia bayar uh, within 10 days. Ya? Yeah? Jadi kalau 2% kali 10,000 adalah RM200. So total bayaran yang dia kena buat hanyalah 9800 within 10 days. Ya? Yeah? Uh, so kalau 2 slash 10 net 30. Ya? Yeah? Uh, so macam inilah terma dia. Kalau dia bayar within 10 days dia bayar 9800 kalau dia bayar within 30 days dia kena bayar 10000 okey so ni tak ada gapalah ini just nak tunjukkan bahawa kalau sekata dia tak ambil diskaun uh, berapa dia punya cost dia macam tu ya yeah. okey collection policy cara macam mana uh, syarikat nak memastikan customer bayar uh, dia kan ada jenis Jenis yang uh, apa? pinjam je pandai, bayar tak pandai. Eh? Uh, tapi adalah juga macam businesses bila dia menghadapi waktu sukar, dia akan lambat sikitlah bayar hutang tu kan. Kadang-kadang dia sampai lapse 2-3 bulan. Eh? Ya. Jadi apa yang syarikat perlu lakukan? Nak collect balik duit tu, uh, collection policy ni lah yang yeah? a firm strategy in collecting overdue accounts. Yeah? Antara teknik-teknik yang yang biasa lah. Surat ni saya rasa tak ada. Surat ada. ya yeah? Surat. Bank bagi surat. Every month. Ya. Yeah? Kemudian telephone calls. Personal visit ni kira uh, apa? Ha, orang pun takut lah kan? Allah. Okay uh, personal visit ni kalau company pinjam duit dengan bank, ya, yeah, bank do visit office. Ya, yeah, untuk tengok keadaan perniagaan macam mana. Uh, tapi kadang-kadang bank ni pun tidaklah dia kejam sangat. Ya, yeah. uh, masa waktu COVID hari tu memang uh, apa kebanyakan perniagaan menghadapi masalah kewangan kan. Uh, jadi dia datanglah, dia datang office, dia tengok, dia tanya sales macam mana, Uh, apa budak-budak kerja macam mana things like that lepas tu dia provide lah option ya yeah, okey apa mungkin encik boleh boleh bayar sikit-sikit eh yeah. uh, nak extend the loan ha uh, jadi setiap bulan tu bayar lebih lebih kurang kurang nilai amount loan tu dan sebagainya lah kalau yang sampai apa tak bayar tak bayar tak bayar tu dia guna collection agencies lah ataupun kena sama sebab tak bayar ya yeah? okay so the firm should increase collection expenditures until the marginal reduction in bad debt losses equal the marginal outlay to collect maksud dia apa collection expenditures ni kalau syarikat tu memang banyak sangat orang yang berhutang dengan dia kok mana-mana pun dia kena spend duit untuk settlekan benda tu yalah maksudnya you nak buat surat, nak telefon, nak pergi visit. Ni semua involve cost. Kena manusia yang buat ni. tak Bukannya robot yang boleh buat kan. Dia manusia tu kena bayar. Uh, jadi bila bayar, ya, yeah, dia akan ada expenditure ni lah. Uh, tapi cost tu tak adalah sampai terlalu tinggi sehingga lebih daripada nilai hutang tu. Gitu. Eh? Yeah? Okay. So, E uh, sampai situlah chapter 8 ya. Yeah? Uh, two parts inventory management and account receivable management. Yeah, you need to understand what is uh, uh, inventory management, kenapa it's important and then how to calculate EOQ, uh, total cost, uh, reorder point, things like that. You need also to understand the uh, credit terms how to how to actually understand the meaning lah net 20 apa maksud dia kalau 10 uh, slash 10 ah uh, maksud dia apa eh yeah? uh. dan uh, apa ah uh, credit standard ni uh, how many c's uh, what are them uh, things like that yeah okay any questions Uh, you want to ans uh, to ask? Madam. Ada. Ah, uh, you all ada lagi kan? Mana eh, saya punya ni? Oh ni. Hmm. Ja. Um, mana nak screen dia ni? Okay. Hmm. Tak ada soalan ni? Eh? Ni 9.49. Okay. Sekejap. Uh, ini still share. I'm going share this one. Oops. Hmm. Uh, untuk attendance eh? ya, yeah, cool. Ada tak boleh masuk ke? Sekejap. Hmm, where are they? Okay, this one. Okay, untuk L1. Uh, boleh scan sini. Sekejap eh. Control. I tried to uh, do this one. Oops, media tak sempat scan lagi. Okay, jap. <laughs> Belum lagi. Saya try nak buat ni. Okay. Sekejap eh. Ni L1.

Okay, try dulu. Ah, uh, boleh ke tak? Hmm. Boleh, minum. boleh. Minum. Boleh. Minum. boleh. Ah uh, okay, saya bagi apa? Ah uh, sampai ke 10 lah. Saya buka ni. Ah uh, and then ah uh, sebelum tu lah. Ah uh, kalau tak ada apa-apa soalan, so I end this session. So you can scan your your QR code. Um. So, kita ada next week je lah eh. Nanti kita jumpa uh, secara online lah eh. Next week. Um, Boleh, Madam. Um, okay. So, thank you very much uh, to all of you yang attend uh, tonight's punya kelas. Uh, okay, sebelum tu. Why don't we Let's see. Macam mana nak suruh Madam, kalau terscan scan dua-dua macam mana, Madam? Scan dua-dua -dua dia akan masuk sana Dia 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 Tapi termasuk ke L1 media macam, Mac macam mana? Macam mana uh, sana? Kelas, kelas L2 tapi termasuk ke L1. Oh, uh, uh, saya termasuk ke L1 macam mana? Medium? <laughs> uh, up, up, termasuk ke L1 macam mana? Tak, uh, kita tak. kelas L2 tapi skill ke L1 terus masuk ke L1 Bila masuk ke L2 uh, uh, tak boleh scan uh, Oh ya ke? Haa, uh, uh, ter ha. Oh ter Solution medium? Ha -ha. Um, dia jadi scan PL Human tapi kami L2 Oh dia keluar dekat tu, sinema tu? Haa, uh, ter, tak, tak sengaja uh, Macam eh, macam mana nak buat eh Sekejap, um, nanti saya fikir uh, Kalau zoom ni dia tak boleh nak capture dia tak macam teams macam teams dia boleh capture uh, apa participant dalam tu hmm ah main game manual tak boleh ke alah tapi saya nak kena collect dulu nama tu nak kalau dia tulis telah direkodkan maksudnya telah direkodkan maksudnya dah masuklah ah boleh hanya tu Ah, ha, kejap kan, saya check. Saya check dekat ni. Saya check dekat. Hmm. Saya check dekat sini. Dekat sini. Dia masuk ke tak? Maksudnya L1 yang dah scan dia masuk lah. Kalau L2 ni. Haa nah, masuk je. Nah cuba saya check uh, nama siapa yang masuk L1 tadi. L2. Bagi. Haa oh. nama Nurul Ain Muhammad Nordin. Nurul Ain Nurdin. Ah, masuk dah. Beres aja. Saya madam. Ah, nama? Siti Zubaida. Siti Zubaida. Siti Zubaida. Ah, ni. Ah, apa ni nama dia? Ah, matric number. H21A2701. 2701. Dekat uh, saya S1 tapi tak scan yang Ah. Oh. Masuk asnya. Siti Zuaidah. H. H21A27. Ha, ni Siti Subaida. Okey, okey, madam. Ha, masuk, masuk. Hmm. So, saya buka ni je lah. Mana tadi? Ah uh, PowerPoint. Mana PowerPoint saya ni? Ha, ni. Okey, siapa-siapa yang belum scan, boleh scan. So, saya... Kejap, saya